Adik-adik kenal tak Saiful Buragas? Apa? Adik kenal tak Saiful Buragas? Siapa tu? Siapa tu? Mana Pak? Tak, dia buaya. Terus ada buaya? Ha, dia buaya, adik. Adik, adik kalau adik kan adik suka tak lelaki yang buaya? Tak. Kenapa? Dia tu, playboy. Banyak. Habis tu kenapa adik suka zero up, zero, owl tu? Owl tu kan buaya. Buaya. Abang owl bukan buaya. Apa? Abang owl bukan buaya kan? Habis tu dia apa? Dia setia dengan aku. Aina? Setia apa? Buaya. Buaya. Dia pernah buat apa tu, sweet-sweet dengan siapa tu, Muna Syahira. Lepas tu adik cakap dia setia. Memang tak. Yang setia bukan dia. Apa? Siapa yang setia ni, akak ke dia? Setia. Tadi adik cakap dia setia. Lepas tu adik cakap dia sweet-sweet dengan Muna pula. Adik dia lah tu dik. Adik kan sebenarnya kan lebih kurang dia je ke? Apa ni suka palau? Aduh. Kenapa eh? Suka marah eh budak. Mana ada akak baiklah dik. Kalau akak suka marah eh, akak tak layanlah dik. Akak tak main dengan dik ni. Dulu bos. Dek. Dek. Adik. Adikku. Sekolah. Dek. Adik. Weh, palau duk. Dek. Kenapa dia palau, dek? Adik, akak tak suka dek. Kena palau, dek. Rasa macam teraniaya. Habis tu? Bukan palau. Macam apa? Adik, pakai macam ni. Dek. Meh. Adik pakai macam ni. Adik pakai baju bobok ni. Mana? Pakai. Ah, sama. Baru betul. Kembar. Baru betul. Baru boleh main sekali. Oh, adik tu merak. Adik merajuk ke dik? Mana sebab akak marah. Dik, akak bukan marah dik. Ada ni pun. I got supplies. Dik, akak tak marah dik. Akak jenis yang macam akak tegas tapi akak baik. Akak macam akak baik sebenarnya. Okey. Akak tak marah. Akak tegas. Akak tegas. Akak macam penyayang. Faham. Baguslah faham. Adik ni adik memahami. Adik dah ada boyfriend ke? Girlfriend ke? Belum. Kenapa? Kenapa tak ada? Susah. Tak ada orang nak ke? Ke adik tak cari? Tak nak cari. Kenapa tak nak cari? Apa? Sekejap lagi. Adik bila nak ada girlfriend? Adik target lah bila umur berapa nak ada girlfriend? Oh, tingkatan lah. Target adik. Tingkatan berapa? Tingkatan form 1, form 2 macam tu lah. Awal betul dik? Ya. Yeah. Okay. Target sebenarnya nak keluar. Nak you baru boleh. Tapi tu target je kan dik. Dia macam cakap je padahal nanti tiba-tiba dah ada girlfriend kan dik. Betul tak dik? Mesti macam tu kan dik?
Oh, Caca cakap tak nak girlfriend lain-lain, nanti adik yang banyak girlfriend, adik playboy kan dia kan? Betul tak adik? Adik, tak ada. Ya, adik. Adik Siti ya. Adik rasa adik Siti tak kalau adik ada girlfriend? Siti ke? Siti. Siti? Ya ke? Tapi kan orang tak akan mengaku kan tanya orang. Tanya abang. Abang mau berapa abang? Oh, ya? Abang mau berapa? Ha? Abang mau berapa? Dajah nak. Abang pun bocah. Memang abang sulung ke tu? Hello? Betul abang. Abang sulung ke? Uh-uh. Oh, abang sulung nombor 4. Eh, apa ni? Dajah 6. Abang tak! Terkejut aku. Abang dah ada girlfriend ke abang? Dia belum. Ada orang ni? Ke atas? Terima kasih Abang Ramir. Sudah sempat cari saya. Oh, tetap setiap BBC serius abang. Kasih saya Rudin dah meminta. Ajar yang bukan-bukan. Mana dia? Kasih Oyen sebab bintang. Dan kasih Syairin sebab bintang. Kelas sampai kau berapa hari ni? Ya Allah, Ustaz Zahid. Hello? Hello, kakak? Hello. Hello. Palau eh? Oh, adik pun dah sebut palau adik. Biasa akak eh sebut kat adik. Umur abang adik berapa? Eh, apa ni? Abang adik dah ada girlfriend ke? Eh, abang adik. Belum. Adik abang. Dah, abang dah, adik. Dah. Adik. Dah ada. Weh, dah jenam dah ada girlfriend eh. Gilanya lebar. Itulah tu. Adik tak marah ke abang ada girlfriend dik? Marah pun. Kenapa tak marah? Adik kena nasihat lah dekat abang tu apa tu. Abang dah ni kan? Dah ada nasihat. Adik nasihat macam mana? 20 kan 700 kan dia. 700 eh? Banyaknya. Macam dia lah. Dia bukan setia. Oh, dia tak setia? Ya Allah, teruknya. Dah ajar 6 pun dah buaya. Biasalah kak. Biasa? Pengaruh rakan sebaya ke dek? Kakak ada anak buah kan? Comel lah tu nak buah kak kan? Adik tengok. Wah, mata-mata. Saya suka adik sebab adik ingat story saya. Kan comel kan anak buah kan? Ya, ada airdrop lah dek. Jom dek. Ada groza tu. Dekat sana jom dek. Let's go. Naik motor je lah. Kita naik je apa yang ada. Saya ke pen. Hello, Aul. Bangunlah, Aul. Awak. Bangunlah. Apalah, Saga. Adik. Ya? Adik nanti tak buat saya kepek, dik. Awak ke pasukan awak. Adik tu sebut adik. Gilaknya lebah. Gilaknya lebah. Gilaknya lebah. Alah. Adik, why you so cute, adik? Comel kan? Eh, adik nak kena? Adikku? Telajak laris kah? Kakak punya mini 14 tu, kakak dah upgrade ke belum? Upgrade
Upgrade tapi sampai level 4 je, tak full pun. Oh, sampai kill message je lah. Ha. Wah, ada ni. Apa mercun tu nama dia? Flagon. Tak tahulah adik kat mana airdrop tadi tu. Macam jauh sangat dia tersasar tu. Mana? Rumah. Ada asap merah. Oh, ada. Muraza adik, tolong adik. Adik tahu tak masuk AWMP tu apa, adik? Apa? Adik tahu tak apa masuk mas ram? Adik tahu tak apa masuk AWMP? Tak tahu. Apa? Adik ni tak setia lah. Tak nak lah. Ish. Saya yang kena. Ya. Adik kanan-kanan sikit, adik. Adik jangan langgar rumah, adik. Bocor tayar. Adik ada kereta, adik. Ambil kereta ni. Akak bawa. Okay. Oh tu. Ni adok, nanti kita pergi. Jom, abangku. Nombor 2. Red Armon. Jom. Nanti habar habis. Jangan tersambil. Nanti awak jalan. Tak ada. Ni budak lah. Astaga. Dah ada orang ni lah. Eh, AWMP. Oh. Okey, saya faham. Ada flagon. Nampak. Pergi sana. Okey. Tuan, kalau kalau selalu post tuan, apa tu gambar kak dengan anak buah kak dekat IG. Haa, betul? Weh, adik ingat ya, adik? Masa lah, adik? Haa, saya cakap saya tak follow kak. Haa, okey, kak caya, kak caya. Okey, hari ni akak post apa? Mana saya tengok? Kenapa dia tak tengok? Alah, jawapan dia senang je, dek. Akak tak post apa-apa pun. Dah berapa hari akak tak post gambar? AIG. Eh, ada semalam. Akak, semalam akak post apa semalam? Eh, ada kereta, dek. Tembak, dek. Teruk. Dia macam, ke akak yang lagi? Macam akak yang lagi. Sidai. Kenapa sidai? Tak. Ni Dasya. Ah, Dasya mana? Dekat belas tu. Hey, number two. Hey, number two. Hey, you. Hey, you. What happened? Eh, belakang-belakang diorang. Jom. Kejar. First and furious. Fast and furious. Hey, number two, can you turn off voice chat? I want to talking with you. I don't want to try you, but I want to talking with you only. Please. Turn off voice chat. Yeah, I see. Kejar. Baby, ya. Kejar aja kak. Itu phone lah, adik. Itu phone beratu. Nak pakai itu phone lah. Tapi tak ada skin. AWMP. Ada info ke? Pro itu phone lah, kan? Tak. Akak memang pro semua. Tak adalah. Akak tak suka pakai itu phone lah sebab tak ada skin, adik. Lah, tak ada skin yang sama lah. Abang, can I get a info? Abang, please, I want info, please. Wish. I want info. Arigato.
Hey, you so nice. Thank you. You hear my voice. Sorry, it's crowded. I know crowded. Crowded is busy. Serabut. I know. Because I watch out. I nah, hampir 3 knock dalam 140 magazine tu. Gilaknya lah, bah. Prodo. Berdarah. Not sia-sia. Tak sia-sia. Apa tu tak sia-sia? Ada pasal masalah. Tak sia-sia. It's not waste. You give me info because I got enemy. Right? Where you come from? Marked a location. Number two, where you come from? Can I speak Malay? Speak Malay, you understand what if I speak Malay? Windows is oh, cakap lah Indon. Penat je aku speaking. Ya, dia zon. Tak apa. Memang nak mati zon pun. Ada kereta belakang ada kereta, dik. Okay. Jom. Eh, tak payahlah. Tak payah dek. Pergi zone dek. Pergi zone. Terima kasih, Razo. Sebab kita ajar lah gua depan betul. Nanti aja lah. Mana ada gua? Dia saya tanya je diorang mana. Kasih Ahmad, Zihan, Zihan. Lutut ada goyang. Kasih Zaris, 10 bintang. Mana hitte para adik main TikTok ke dik? Adik what you want to do at this? Dik, don't do like that. How you like that? That. How you like that? Jika ni, jika bom. Adik minat Korea lah, adik. Tak, cakap. Apa? Cakap Korea. Tak, kak tanya. Adik minat Korea tak? Astaga. Kak minat? Yoho, kak tanya. Adik minat tak Korea? Tak minat ni? Tak minat. Oh, tak minat. Jawab je lah tak minat, yoho. Menipu. Menipu? Mana ada? Oh, okay. Dah pukul berapa? Kenapa saya? I feel like sleepy. Because I awake so early tonight. Today. Tak live eh? Tak ada lah. Macam baca komen lah tadi. Bila masa baca komen? Cuba cakap thank you for 100 subs. Mana ada? Bila masa? Tak, cuba try cakap. Cuba try cakap. Cakap apa? Cakap je lah. Dah, Elah tengah cakap lah ni. Lah. Apa? Terima kasih Yul. Amirul minta 50 minta ada MP. Geroja ni. Papa. Barang atas ni berat sangat. Adik bawa apa banyak-banyak barang ni dek? Adik kalau nak pergi berkhemah tak jelah bawa barang-barang yang banyak macam ni dek. Jom dek naik balik. Jom naik. Tu airdrop dekat je tu. Mana? Oh, adik nak ambil airdrop diam-diam eh. Diam-diam menyukaimu. Dah. Sampai ni.
Alah, dia ambil MP lagi. What? Apa? Apa pakai gyro ke? Pakai mata. Terima kasih Adam sebab sama minta. Terima kasih Zamri sebab minta. Gaduh dengan budak ni sama je dengan dia tu. Eh Ina, samakan mana boleh samakan? Dek, Mama! Janganlah buat terkejut. Tak ada enemy, janganlah tembak. Mana enemy? Eh Dek, motor. Motor tu. Kejap. Bawa barang banyak sangat ni, baru nak buat freestyle dulu bos. Tapi kat rumah ni ada orang tadi dek. Dia tembak-tembak tadi. Itulah tu. Watch out. Jom. Langgar je. Apa takut, mati tanam. Dedek, angkat dedek. Nyawa angkat tadi lah. Wei, kau ni jangan gerak. Alah. Si nak lalu lah, tak boleh. Tak ada peluru. Geramnya. Dah dapat dah tadi. Kalau tak tu, mati meninggoy dia. Watch out. Apa? Rush. Apa? Rush. Dah mati. Rush. Jom. Ambil kereta. Kasih yuk Amirul. Lepas minta lagi. Restyle dulu, bos. Tak ada kereta. Dah pancit lah. Jomlah. Number 2. Let's go. If you want to come. But if you don't want, it's okay. Dia tak nak kot. Tu dia turun. Rata. Ada lagi tadi. Ada dekat depan ni. Dia si minyak ni. Weh, geroja! Kenapa dia tembak geroja tak ada geroja? Dia pakai geroja, adik. Dia gabungkan gonjai dengan AWM. Arata be on no. Tinggal lagi dua orang. Mana agak-agak? Agak-agak tak minat agak. Takkanlah belah sini pula, belah sana kot. Lagi dua orang kak. Ya, janganlah ulang. Jom kita ambil kereta ni, dek. Enemies ahead. Cakap jambatan ni. Ah, ya, dek. Akak tak marah, dek. Adik. Adik ucu-ucu, jangan. Saya cakap jambatan lah, dek. Adik rasa jambatan ke tak, dek? Sebab tadi orang yang last yang naik kereta tadi kan, dia nak. So, I think... Oh, no. Itu. Okay, I drop. What? Oh, tak ada kat belakang.
Kan saya kaya orang Aziz selalu minta. Chicken ni mana chicken ni? Santui. Oh tu ada kereta. Oh. Pak, aku rasa ini orang di jambatan, Pak. Ayo kita cuba-cuba ngecek-ngecek, Bang. Aku mau ngikut, Bang. Bisa enggak, Bang? Para pa para para pa. Jom, Dik. Jom. Adikku. Kenapa adik? Mark the location. Itu yang orang yang orang yang lama, orang lama tu. Oh, yang saya tembak guna AWM. Ya tu. Tak ada. Saya luar tu lah. Tu ada bagi yuk, Roblox ke apa? Tak ada lah. Dah jom lah. Oh, dia nak bagi. Apa? Dia tak tahu nak, tak nak kawan yang kita tu. Itulah. Saya tembak kereta dia. Tayar, tayar dedek. Jangan, jangan nama-nama. Jangan bajak dengan orang. Eh, ada smoke kiri, kiri. Memang rempuk. Jom dek. Adik ni lah suka ngelup macam dia lah adik ni. Sikit lu, sikit lu. Enemy tinggal seekor lagi dek. Kasih Chung atau 50 bintang ABC. Memang kasih Chung. Adik tengok adik kiri kanan depan belakang. Adik jangan jadi penumpang yang tidak menjalankan kerjanya. Saya rasa kat ni suka dengan rumah ni. Dia tengah camper. Tapi rumah dah tak zoom. Ni kot. Kat sini. Mark the location. Mark the location. Dia tak tengok lagi dalam. Tapi dah tak zoom dek. Takkan dia tak nak keluar. Jom kita try. Mark the location. Try tengok kat situ. Eh, saya tekan. Pelik betul. Dia seketik ni dia boleh hidup. Adik tengok pakai mata betul tu adik. Mana dia? Seketik tu. Mana tiba-tiba chicken? Ini kat bawah tu. Kliknya. Nanti kita main mantap lagi. Dek, mantap, mantap dek. Main lagi ya. Boleh nak dek 20. Boleh main lagi. Boleh dek.